Antara masalah yang dihadapi oleh sekolah kami ialah papan putih senang pecah dan rosak akibat masalah vandalisme. Ini menyebabkan kos pengurusan semakin meningkat. Masalah ini juga mengganggu proses pembelajaran di dalam kelas kerana ia menyukarkan para guru menulis di papan putih. Di sekolah kami juga terdapat sangkar kita semula di mana para pelajar akan membuang botol-botol plastik ke dalam sangkar tersebut. Jadi ia memudahkan kami menjalankan projek yang telah dirancang. Kami bercadang untuk membuat papan putih menggunakan botol-botol yang terkumpul ini. Idea ini ialah perkembangan daripada idea 2 tahun lepas. Botol-botol ini akan dikemikkan dan disambungkan menggunakan kabel tie. Selepas itu, ia akan dilapisi dengan light gauge wire mesh dan disambung pada kayu yang terpakai. Kemudian, ia akan dilapisi dengan kotak kertas A4 diikuti dengan whiteboard sheet. Jumlah keseluruhan bagi kos penyediaan papan putih ini ialah RM113.10. Antara bahan yang diperlukan seperti whiteboard sheet yang bernilai RM84.66. Selain itu, kami menggunakan kabel tight untuk mengikat botol-botol yang berharga RM8.40. Seterusnya, kami juga menggunakan wire mesh dengan anggaran kos RM20. Bagi bahan-bahan lain seperti botol, kotak A4 dan kayu, kami menggunakan barang-barang yang terpakai dan boleh didapati di pusat kita semula sekolah ataupun kawasan berhampiran. Ianya tidak memerlukan kos. Papan putih ini dapat mengurangkan pembuangan botol plastik dan juga dapat mengelakkan daripada pencemaran alam sekitar. Ia juga dapat menjimatkan kos dan tahan lasak. Sebagai buktinya, produk kami 2 tahun lepas iaitu pintu yang diperbuat daripada botol plastik masih kukuh dan utuh.